الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اما بعد ساقوس لا يملك سيه سليمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كتاب السهلاك أن يألو وابه سورة ياسين يقول الله تعالى في فرمان إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم wa kull shay'in ahsaynahu fi imamin mubin maksudnya sesungguhnya kami menghidupkan orang-orang yang mati dan kami tuliskan segala apa yang mereka telah kerjakan serta segala keser perkataan dan perbuatan yang ditinggalkan oleh mereka dan tiap-tiap sesuatu kami catik akan dia satu persatu di dalam ibu surat yang jelas nyata. Ini maksud di dalam ayat yang ke-12. Ada sebab boleh turun ayat ni. Uh, dalam asbabun nuzul bagi Imam Al-Wahidi Dia sebut di sini katanya uh, Dicerita daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu Katanya Banu Salimah Orang satu klum, satu pau. Bani Salimah ni, dia duduk di satu pinggir. Maknanya duduk di jauh kota Madinah. Orang lain duduk di keliling Madinah. Maknanya di keliling-keliling masjid Nabi. Maka Bani Salimah ni, dia selalunya orang-orang orang dia mari duduk semaya di masjid Nabi. Lepas tu dia duduk kecek sama-sama pak dia katanya, eh nampak kena beralih rumah. Eh jauh duduk tengah-tengah hari panah jalan kaki daripada rumah mari ke masjid kelik pula jauh pula orang lain sampai rumah belakang dah puak-puak dia jalan tak sampai rumah lagi maka mereka nak, nak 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 beralih duduk dekat masjid maka turunlah ayat ni inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharhum nabi pun sebut kepada puak-puak dia nabi tanya bunyi kata nak beralih rumah nak cari nak cari tanah dekat-dekat dengan masjid pok-pok dia apa royak katanya ya sungguh panahnya kami waktu siang hari patu waktu malam pula gelak gelemak duk rumah nak boleh sapa ke masjid duk masjid nak boleh sapa ke rumah gelak gelemak jalan nabi royak inna atharakum tuktabu lima tantaqil tantaqilun Sesungguhnya jalan kamu, tapak kaki kamu, jalan mari ke masjid, semua tu ditanda dan ditulis pahala. Kenapa kau kamu nak beralih mari duduk dekat dengan masjid? Ha ni bukan arti katanya duduk dekat, duduk jauh tu nah uh, panha apa dak. Tapi Nabi royak di sini bagi orang yang jalan mari ke masjid dengan jauhnya perjalanan ni maka semua tu ditulisnya pahala setiap jakah seperti mana hadis lain yang nabi royak katanya setiap langkah yang kita jakah tu diampunkan dosa dan diangkatkan darajat ataupun diberikan pahala sebab tu orang yang mari jauh-jauh dari masjid nah lepas tu klik pula dari masjid ke rumah dia jelah dia akan boleh pahala yang begitu banyak Ada yang kedua, Supaya dengan itu juga. Dari Abu Sa'id juga. Tapi riwayat lain-lain sikit. Riwayat katanya, Banu Salimah ni. Dia duduk mengaduha kepada Nabi. Jauhnya umuh-umuh dia daripada masjid. Maka Allah Ta'ala pun buat turun. Ayat ni. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Dan kami tuliskan segala apa yang mereka telah kerjakan. Serta segala kesih perkataan dan perbuatan yang ditinggalkan oleh mereka. Sebab tu Nah, ayat ni bukan cak-cung kepada ha mari ke masjid dan tapak kaki yang jalan saja dak. Bahkan semua tiap-tiap perkara -tiap yang berkaitan dengan cara hidup manusia sama ada dia kecek, dia buat, dia usaha ditulis dan akan dibuka sikit lagi di akhirat gapo hak dia buat, dia duduk usaha. Nah, jadi dan ambil daripada ayat yang ke-12 surah Yasin ni Wui kita gamalah katanya dalam hidup kita semua tiap-tiap kara Allah Ta'ala tanda habis lepas tu dia akan kira belakang kalau sekiranya kita tidak bertaubat, tak minta maaf dengan Allah Ta'ala maka benda tu tetap akan berlaku, akan kekal di dalam buku catat tem malaikat sama ada hak baik maupun yang tidak baik hak bosenya hak tak baik nah hak baik kita nak jadi banyak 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 semua tapi hak tak baik ni hak ni lah yang akan menjadi buku dengan kita jadi panhasan besar dengan kita sikit lagi yang kita dok buat sama ada kita kecek kita usaha kita buat dia akan kekal duduk di dalam buku amalan ha, sebab itulah kita berkewajipan beristighfar bertaubat dan minta keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala setiap masa dan setiap waktu. Nah, setiap tempat. Sebab kita mengaku bahawa kita ada salah, ada silap, maka kita dengan Allah Taala kita harap mudah-mudahan Allah Taala ampun dosa kita melalui banyak-banyak perkara yang Allah firman di dalam ayat-ayatnya Inna Allah ghafurur rahim Inna Allah tawabur rahim Inna Allah kana tawabur rahimah Nah, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu. Banyak-banyak lagi. Nah, yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Ayat yang saya baca saat ini ni menunjukkan bahawa Allah dia sedia untuk nak ampun dosa manusia hamba-hamba dia. Nah, dia nak apa? Dia, adalah pemurah lagi amat mengasihani. Lepas tu dia seru pula hamba-hamba dia, bertaubatlah kamu, beristighfarlah kamu. Lepas tu kita pun balik-balik kita kita mengaku katanya kita ada salah, ada silap. Setengah-setengah orang biasa buat dosa besar. Nah, biasa tak semaya, biasa minum arak, biasa berjudi, biasa bunuh orang, biasa berzina, biasa tu, biasa, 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 biasa. Allah Taala sentiasa buka semua pintu taubat untuk seseorang kembali kepada jalan yang betul, yang, yang benar. Lepas tu jangan huan kelap. Jangan undur semula dok buat perkara-perkara hok biasa dok buat zaman-zaman dulu yang ada. Wu jadi terlupa dan wu jadi hapus daripada otak. Ha. Gitulah. Daripada memori dia tu. Kalau dia buat benda-benda ada dalam komputer kan, maknanya wu habis. Sama ada dalam memori, dalam hard disk, dalam recycle bin, wu habis. Yang yang ada, ada. Dan begitulah juga kita usaha wu jadi banyak amalan-amalan kita nak wu jadi moleknya kebaikan ke, yang Allah Taala akan timbel sikit lagi. Allah firman innal hasanati yudhibna sayyiat. Sesungguhnya kebaikan, ke, nah kebaikan ke, boleh menghapuskan segala kejahatan. Ke. Maka, gapo dia al-hasanat? Banyak-banyak perkara, -banyak ya. saya kalau bila-bila kita pun, kita pun teratur-atur bila tidak sedekah, baca Quran, ah, zikir, selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan semaya sunat. Tak apa lagi? Pergi makan kepada orang. Ha, tu. Mari ke masjid. Uh, uh, duduk dalam masjid. Iktikaf dalam masjid. Ha, ni duduk dalam hak, hak, -hak tu lah. Lepas tu gapo? Kita berakhlak mulia dengan sesama manusia. Lepas tu niat molek. Niat molek semua. Pasal semua niat molek kita. Jangan fikir. Jangan apa ada dalam otak kita katanya nak khianat nak menipu nak kelong nak apa jangan jangan we ada Lepas tu yang ke-10, ha, terang siapa? Tolong wayak sa. So. Ha, tolong wayak sa. So. Saya nak wayak tapi nak wi puak kita misuan, wayak sa. So. Saya wayak dah sembilan. So Ya. Ha, apa? Ha, ziarah orang sakit. Hak sebenarnya banyak lagi. Nah, kalau nak bila puluh-puluh, beratus kebaikan adalah hidup kita yang kita boleh buat dan boleh menghapuskan kesalahan kesilapan. Ayat saat ni yang saya baca innal hasanati yudhibna sayiat besok baca rahmur kepada kita. Ya itunya. Sorge sahabat. Dia dak kena kau ke orang Tino. Tengok orang Tino tu WhatsApp kena wey gerai bahasa. Satu hari buat kau ya tak tak leh nak control, tak leh nak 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 kuap kum arum dia. Dia pergi pegang Tino tu dia ya siung. Dakak Tino tu puak siung dia. Lepas pada siung tu, barulah berasa salah dan silap. Pergi royak kepada Nabi. Nabi, saya siung seperti okay? ini. Mengaku betul-betul dah. Nabi tersenyak. Nabi kata, kamu buat sungguh ke? Ya, saya buat sungguh. Saya mengaku. Nabi kata, kamu ambil air semaya. Ya, pergi ambil air semaya. Tak ada tanya. Kata, tanya apa boleh kena ambil air semaya? Ambil air semaya. Nabi kata, kamu semaya. Semaya di sini bukan semaya fardu dahlah semaya sunatlah semaya taubat. Sudah semaya siap. Nabi pun baca ayat ni. Innal Hasanat yudhib as-sayiat. Sesungguhnya ke, kebaik ke kebajikan iaitu ke, melalui mengambil air semaya dan mem semaya Nabi beser pula kepada dia, mun kena taubat dan mun kena gimita ma'ah dengan orang tu. Alhamdulillah diampun dosa dia. Apa apa tah lagi? amalan-amalan yang seorang mukmin mukminah yang buat di dalam hidup dia. kita buat banyak. Sekecil-kecil benda hak kita buat iaitu nya kita nampak paku kayu duri besi duk tengah-tengah jalan. Sekeru ke gapo ke? Tengok duk tengah jalan, eh lama ke? Jijak kaki orang. nak ataupun lama ke bocor motor orang, kereta orang kita buat. Buat daripada tengah-tengah jalan ni nabi ayat katanya wa adnaha imatatul adza anit tariq Segenah-genah pahala yang kita buat Iaitunya kita buat benda yang merbahaya ataupun menyakiti kau duduk di tengah-tengah jalan itulah setinggi-tinggi darajat pahala Iaitunya la ilaha illallah dan segenah-genahnya buai benda-benda yang merbahaya kau duduk di tengah-tengah jalan. Sebab tu kita semua orang-orang Islam yang berjuruh ada jiwa Islam di dalam hati dia dan otak dia, dia tak boleh tengok benda-benda hak tak molek. Dia berasa nak nak pat. Berasa nak beki. Dan dia bila dia tengok orang tak maju, orang tak reti agama, dia berasa nak mengajar, berasa nak royak. Dia tak boleh tengok orang pasal lalang mundur I bosan nak wat, wat man, man, no, nak buat jalan cari jalan mana nak jadi orang yang pakai erti, ugama belakang. Sebab tu lah. Orang yang ada jiwa Islam dalam hati dia, dia bosan nak rayak, bosan nak ngajar, bosan nak cuik, bosan nak, nak tek. Dan sebagainya. Jangan sama sekali, kita ada jiwa kotor di dalam hati kita, otak kita. Nak buat kerusak ke atas muka bumi. Nak buat jadi orang yang ramkan dia, dron. katanya orang pasal itu, orang tak ada jiwa Islam dalam hati. Lepas tu, boleh jadi dia tak terasa katanya, Allah Ta'ala duk tulis. Suruh melaikat tulis, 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 tulis. Benar yang dia buat, benar yang dia duk karuk, duk gapa. Sama ada kepada diri dia ataupun dia buat mipun kepada orang lain. Boleh jadi dia tak, dia tak fikir. Orang yang duk dia, duk kata kepada dia. Duk maki siya malah kepada dia. Sebab tu, buah benar-benar tak boleh dalam perasaan kita, dalam hidup kita. Ambil daripada ayat yang Allah Ta'ala Rayak ni Jadi peher lah, sungguh-sungguh Katanya Allah akan Menghidupkan orang yang mati Dan semua tiap-tiap orang Duduk di dalam ayat ni belakang Kita kena mati Sebab mati Ada ber, berbagai-bagai Tapi hak pentingnya mati, duduk dalam kubur pakai sikit lagi Di akhirat Lepas tu, tuher akan letak ditekok kita ni buku amalan kita kita sendiri kena baca alangkah baiknya kalau sekiranya seseorang tu banyaknya kebaikan yang dia buat yang dia phumjay suka hati dan gembira apabila dia baca benar yang dia buat boleh jadi dia terlupa dah gapo yang dia buat tapi alangkah duka cita dan sedihnya hati apabila seseorang itu dia pergi baca buku amalan dia ada adanya kejahatan keburukan ke, maksiat sama ada dia dengan Allah Taala ataupun dia dengan beberapa orang ataupun dia kiokong dengan manusia hak dia buat jadi jenis pasal ini perlu kepada kita pakai fikir molek nah pakak fikir molek walaupun saya baca saat ini ayat berhubungnya dengan sebab boleh turun ayat orang nak beralih pergi duduk dekat dengan masjid nabi tapi bukan hak tu saja dak hak tu ke suwaneng daripada sebab nak boleh turun ayat ni hak pentingnya marilah kita pakai fikir semua tiap-tiap perkara -tiap tertulis di dalam buku malaikat sama ada orang tahu ataupun orang tak tahu gapo hari kita buat gapo hari kita kecek tapi semua tu tercatat rekod masuk di dalam buku amal kebajikan kita dan kejahatan kita setiap hari setiap malam marilah kita pakak-pakak apa usaha we jadi hidup kita ni hidup molek dan hidup yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala dan semua hidup kita ha, lepas pada lah kita akan masuk di dalam ayat yang ke-13 dan beberapa ayat selepas pada ni hubungnya dengan orang-orang yang Allah taala buat bandingi nah, satu kampung insyaallah kita akan mula esok dah iaitu nya hok lah yang dikatakan ashabu yasin satu satu tempat yang dikatakan di dalam bumi uh, apa ni bumi syam pada zaman dahulu iaitu nya satu kampung yang dinamakan kampung antaqiyah insyaallah kita akan belajar satu persatu gapo yang akan berlaku dalam kampung ataupun dalam bandar antaqiyah ni والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته